Beliau manusia yang paling menyayangi manusia, manusia yang terbaik bagi manusia dan manusia yang paling bermanfaat bagi manusia. Dan tidaklah suara dikeraskan pada majelisnya. Apabila beliau berdiri dari majelisnya, lalu membaca, Maha Suci Engkau, wahai Allah Tuhanku, dan dengan pujian kepada Engkau aku mengaku, bahwa tiada Tuhan yang disembah, melainkan Engkau, aku meminta ampun dan bertaubat kepada Engkau. Kemudian, beliau bersabda, bacaan itu diajarkan kepadaku oleh Jibril as. Penjelasan, perkataan dan ketawanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang paling fasih tutur katanya dan yang paling enak bunyi perkataannya. Beliau bersabda, aku orang Arab yang terfasih, bahwa penduduk sorga berbicara dalam sorga dengan lughat bahasa Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Adalah beliau sedikit berkata-kata, mudah perkataannya. Apabila beliau bertutur kata, maka tidak berkata-kata yang tak perlu. Dan kata-katanya itu adalah seperti mutiara yang tersusun. Aisyah berkata, adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tiada mendatangkan perkataan, seperti kamu mendatangkan ini. Perkataannya adalah sedikit dan kamu menyusun kata-kata itu seperti demikian. Para sahabat itu berkata, adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang paling ringkas perkataannya. Dengan itu, Jibril datang kepadanya. Dan perkataan beliau dengan ringkas ijaz itu, telah mengumpulkan semua yang dikehendakinya. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata-kata dengan kata-kata yang menghimpunkan segala maksud. Tiada kata-kata yang berlebihan dan yang keteledoran. Seakan-akan sebahagian dengan sebahagian dari perkataan beliau, diikuti oleh keberhentian sejenak, yang dapat dihafal oleh pendengarnya dan dapat dipeliharakannya. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam keras suaranya, manusia yang terbagus bunyi suaranya. Beliau itu lama diam, tiada berkata-kata pada yang tiada diperlukan. Beliau tiada mengatakan yang tiada baik perkataan munkar. Dan tiada mengatakan pada waktu senang dan pada waktu marah, selain yang benar. Beliau berpaling dari orang yang berkata-kata tiada baik. Beliau berkata dengan kinayah dengan kata sindiran, mengenai hal yang perlu dikatakan, perihal yang tiada disukai. Apabila beliau berdiam diri, lalu teman-teman duduknya berkata-kata. Dan tiada beliau berebutan pada pembicaraan. Dan beliau memberi pengajaran dengan sungguh-sungguh dan nasihat. Beliau bersabda, janganlah kamu memukul Al-Quran, sebahagiannya dipukul dengan sebahagian yang lain, karena sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan atas beberapa wajah bentuk pengertian. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang terbanyak senyum dan ketawa di muka sahabat-sahabatnya. Dan yang banyak takjub heran dari apa yang dipercakapkan mereka. Dan yang banyak mencampurkan dirinya dengan mereka. Kadang-kadang beliau ketawa, sehingga tampaklah gigi gerahamnya. Dan adalah ketawa para sahabatnya di sisinya itu tersenyum, karena mengikuti dan memuliakannya. Para sahabat itu berkata, bahwa pada suatu hari datanglah seorang Arab Badui kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berubah warnanya, yang dibantah oleh sahabat-sahabatnya. Orang Arab Badui itu ingin bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang sesuatu. Lalu para sahabat berkata, jangan engkau perbuat, hai Arab Badui. Sesungguhnya kami membantah perubahan warnanya. Arab Badui menjawab, biarkanlah saya bertanya. Demi Allah yang mengutuskannya dengan kebenaran menjadi nabi.
Aku tiada akan meninggalkannya sebelum ia tersenyum. Lalu Arab Badui itu berkata, "Wahai Rasulullah, telah sampai berita kepada kami, bahwa Al-Masih, yakni Dajjal akan datang kepada manusia dengan membawa roti berkuah. Dan manusia itu telah binasa kelaparan. Apakah engkau berpendapat bagiku demi ayah dan ibuku, bahwa aku mencegah dari roti berkuah itu, karena memelihara dan membersihkan diri, sampai aku binasa karena kurus? Atau aku jadikan tangan ke dalam roti berkuahnya, sehingga apabila perutku telah penuh kekenyangan, lalu aku beriman dengan Allah dan aku kafir dengan Dajjal itu?" Para sahabat itu menerangkan seterusnya, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketawa, sehingga tampak gigi gerahamnya. Kemudian beliau bersabda, "Tidak. Tetapi Allah akan mengkayakan engkau dengan apa yang dikayakannya orang-orang mukmin." Para sahabat itu berkata, "Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di antara manusia yang terbanyak senyum dan yang terbaik jiwa, selama tidak turun kepadanya Al-Quran." Atau beliau menyebut kiamat atau berpidato dengan pidato pengajaran. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila gembira dan senang, sebaik-baik manusia dalam kesenangan. Kalau beliau memberi pengajaran, niscaya beliau memberi pengajaran dengan sungguh-sungguh. Dan kalau beliau marah, maka tidaklah kemarahannya itu, selain karena Allah, yang tidak dapat sesuatu bangun menghalangi kemarahannya. Begitu juga pada semua urusannya. Dan apabila terjadi sesuatu urusan, maka beliau menyerahkan urusan itu kepada Allah. Dan beliau melepaskan diri dari urusan itu dengan daya dan tenaga dan memohonkan turun petunjuk hidayah Allah. Beliau mendoa, "Wahai Allah Tuhanku, perlihatkanlah akan aku kebenaran itu kebenaran, lalu aku mengikutinya. Perlihatkanlah akan aku kemunkaran itu kemunkaran, dan anugerahilah aku menjauhkannya. Lindungilah akan aku daripada yang meragukan atasku, lalu aku mengikuti hawa nafsuku, tanpa petunjuk daripada Engkau. Jadikanlah hawa nafsuku patuh mentaatimu. Ambillah kerelaan diri Engkau dari diriku pada keafiatan kebaikan. Dan tunjukilah aku bagi kebenaran yang aku perselisihkan padanya, dengan keizinan Engkau. Bahwasanya Engkau menunjuki siapa yang Engkau kehendaki kepada jalan yang lurus." Penjelasan, akhlak dan adab kesopanannya Shallallahu Alaihi Wasallam mengenai makanan. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakan apa yang didapatinya. Makanan yang paling disukainya, ialah makanan yang berada atas delafaf. Delafaf ialah makanan yang banyak tangan memakannya. Apabila hidangan telah diletakkan, beliau membaca dengan nama Allah, "Wahai Allah Tuhanku, jadikanlah hidangan ini nikmat yang disyukuri, yang sampai nikmat sorga dengan dia." Banyak kali, apabila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam duduk makan, beliau merapatkan antara kedua lututnya dan antara tapak kakinya, sebagaimana duduk orang yang mengerjakan salat. Kecuali lutut yang satu berada di atas lutut yang satu lagi dan tapak kaki yang satu di atas tapak kaki yang satu lagi. Dan beliau bersabda, "Sesungguhnya aku ini hamba. Aku makan sebagaimana hamba makan dan aku duduk sebagaimana hamba duduk." Beliau tiada memakan makanan yang masih panas dan beliau bersabda, "Makanan yang masih panas itu tiada mempunyai barakah. Sesungguhnya Allah tiada menganugerahkan api untuk makanan kita. Maka dinginkanlah makanan itu." Adalah beliau memakan makanan yang berada di depannya. Beliau memakan dengan 3 anak jarinya. Kadang-kadang beliau meminta tolong menambahkan dengan anak jari keempat.
Dan beliau tiada memakan dengan dua anak jari. Dan bersabda, bahwa yang demikian itu cara setan makan. Utsman bin Affan datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membawa kue falujas, nama semacam kue dalam bahasa Persia. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memakan kue itu, sambil bertanya, kue apa ini, hai Abu Abdillah? Utsman bin Affan menjawab, demi bapak dan ibuku. Kami masukkan minyak samin dan madu lebah dalam periuk dan kami letakkan atas api. Kemudian kami panaskan sampai mendidih. Kemudian kami ambil tepung gandum yang halus yang telah ditumbuk. Lalu kami aduk atas minyak samin dan madu lebah itu dalam periuk. Kemudian, kami gerak-gerakkan dengan cambuk, sehingga ia masak. Lalu jadilah seperti yang engkau lihat. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab bahwa makanan ini bagus. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakan roti syair yang tiada diayak. Beliau memakan mentimun dengan kurma yang belum kering, rutab, dan dengan garam. Buah-buahan basah yang paling disukainya ialah semangka dan buah anggur. Beliau memakan buah semangka dengan roti dan gula. Kadang-kadang dimakannya semangka itu dengan rutab. Semuanya beliau makan dengan dua tangan. Pada suatu hari, beliau memakan rutab pada tangan kanannya dan bijinya pada tangan kirinya. Maka lalulah seekor kambing, lalu beliau tunjukkan kepada kambing itu dengan biji kurma tadi. Maka kambing itu pun lalu makan dari tapak tangannya yang kiri. Dan beliau makan dengan kanannya sehingga selesai. Dan kambing itu pergi. Kadang-kadang beliau memakan buah anggur dengan memegang tangkainya, di mana kelihatan air buah anggur itu pada janggutnya, seperti benang mutiara. Kebanyakan makanan beliau, air dan kurma kering tamar. Beliau mengumpulkan susu dengan tamar. Dan beliau menamakan keduanya, dua yang terbaik al-atyabain. Makanan yang paling beliau sukai, ialah daging. Dan beliau bersabda, bahwa daging itu menambahkan pendengaran. Dan daging itu penghulu makanan di dunia dan di akhirat. Jikalau aku meminta pada Tuhanku, bahwa ia memberikannya kepadaku tiap-tiap hari, niscaya dianugerahinya. Beliau memakan roti berkuah dengan daging dan buah labu. Beliau suka kepada buah labu dan mengatakan, bahwa labu itu pohon saudaraku Yunus as. Aisyah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wahai Aisyah, apabila engkau memasak periuk gulai, maka banyakkanlah di dalamnya labu. Karena labu itu menguatkan hati orang yang duka. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakan daging burung yang ditangkap. Dan beliau sendiri tiada turut menangkap dan memburu burung itu. Beliau suka orang lain menangkap dan membawa kepadanya. Maka beliau memakannya. Apabila beliau memakan daging, beliau tiada menundukkan kepalanya kepada daging itu. Dan beliau mengangkatkan daging itu ke mulutnya, kemudian menggigitkannya. Beliau memakan roti dan minyak samin. Dan yang beliau sukai dari kambing, ialah daging lengannya dan daging bahunya. Dan dari sayur, ialah buah labu. Dan dari lauk pauk, ialah cuka. Dan dari tamar, ialah kurma Madinah al-Achwah. Beliau mendoakan pada al-Achwah itu dengan barakah. Dan beliau bersabda, al-Achwah itu dari sorga dan obat racun dan sihir. Beliau menyukai dari sayur-sayuran, ialah yang bernama al-Handaba, dan al-Bazaruj dan sayur al-Hamka, yang dinamai ar-Rajlah. Beliau tiada menyukai daging dua buah pinggang. Karena daging ini tempatnya dekat kencing. Dan beliau tiada memakan dari kambing,
7 perkara, zakar kemaluan, 2 biji pelir, tempat air kencing, empedu, gudat daging yang bulat-bulat yang terjadi dari penyakit antara kulit dan dagingnya, kemaluan kambing betina dan darah. Beliau tiada menyukai yang demikian. Beliau tiada memakan bawang putih, bawang merah dan daun bawang prei, Al-Qurats. Beliau tiada pernah sekali-kali mencela sesuatu makanan. Akan tetapi kalau menajubkannya, beliau makan. Dan kalau tiada menyukainya, beliau tinggalkan. Dan kalau beliau tiada menyukainya, maka beliau tiada memarahkannya kepada orang lain. Beliau tiada menyukai binatang gelap bentuknya seperti biawak dan empedu. Dan beliau tiada mengharamkan kedua macam benda tersebut. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil makanan sisa di piring dengan anak jari beliau, sambil bersabda, makanan yang penghabisan itu banyak barakahnya. Beliau menjilat anak jarinya dari sisa makanan itu, sehingga anak jarinya merah. Dan tiada menyapu tangannya dengan sapu tangan. Akan tetapi dijilatinya anak jarinya satu demi satu dan bersabda, bahwa beliau tiada mengetahui pada makanan manakah barakah itu. Apabila telah selesai dari makan, beliau membaca, segala pujian bagi Allah. Wahai Allah Tuhanku, bagi Engkau segala pujian. Engkau berikan makanan, maka Engkau kenyangkan. Engkau berikan minuman, maka Engkau puaskan hilang haus. Bagi Engkau segala pujian yang tidak dimungkiri keutamaannya, yang tidak ditinggalkan dan yang diperlukan kepadanya. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila telah memakan roti dan daging khususnya, membasuhkan kedua tangannya baik-baik. Kemudian menyapu dengan kelebihan air itu mukanya. Beliau minum dengan 3 kali teguk dan padanya 3 kali membaca Bismillah. Dan pada masing-masing penghabisannya, 3 kali membaca Alhamdulillah. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minum dengan mengisap air dan tidak beliau minum dengan tidak bernafas. Dan beliau berikan air yang lebih dari minumannya kepada orang yang di kanannya. Kalau orang yang di sebelah kirinya lebih mulia kedudukannya, beliau mengatakan kepada orang yang di sebelah kanannya, sunat engkau berikan. Jikalau engkau suka, utamakanlah kepada mereka. Kadang-kadang beliau minum dengan satu nafas sampai selesai. Dan beliau tiada bernafas dalam bejana tempat minum, tetapi beliau berpaling daripadanya. Dan apabila dibawa kepada beliau, bejana tempat minum, yang di dalamnya air madu dan susu, maka beliau menolak meminumnya, seraya bersabda, 2 minuman dalam 1 minuman. Dan 2 lauk, dalam 1 tempat. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, aku tidak mengharamkannya. Akan tetapi aku tiada menyukai kesombongan dan dihitung amal perbuatan dengan amal perbuatan duniawi yang tiada diperlukan besok hari kiamat. Aku menyukai merendahkan diri. Barang siapa merendahkan diri karena Allah, niscaya ia diangkatkan oleh Allah. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam rumahnya lebih malu dari sahaya perempuan. Beliau tiada meminta pada mereka itu keluarganya makanan, dan tidak menyatakan keinginannya pada mereka. Kalau mereka itu memberikan makanan kepadanya, beliau makan, dan apa yang diberikan mereka, beliau terima. Dan minuman apa yang diberikan mereka, beliau minum. Kadang-kadang beliau bangun mengambil sendiri apa yang akan dimakannya atau yang akan diminumnya. Penjelasan, adab kesopanan dan akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengenai pakaian. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai pakaian yang diperolehnya,
kain sarung atau kain selendang, kain penutup badan, atau baju kemeja, kamis, atau baju jubah atau yang lain. Yang menakjubkan hatinya, yang lebih menyukainya ialah kain hijau. Dan kebanyakan pakaiannya ialah berwarna putih. Dan beliau bersabda, pakaikanlah kain yang berwarna putih itu kepada orang-orang yang masih hidup dari kamu dan kafanilah dengan kain putih itu orang-orang yang sudah meninggal dari kamu. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai kabah, baju yang dipakai di atas baju-baju yang lain, yang diisi dengan kapas untuk peperangan dan bukan peperangan. Beliau mempunyai baju kabah dari kain sundusin. Lalu beliau memakainya, maka baguslah kehijauannya di atas keputihan warnanya. Dan adalah pakaian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam semuanya tinggi di atas kedua mata kakinya. Dan kain sarungnya di atas yang demikian, kepada setengah betis. Dan baju kemejanya terikat dengan kancing baju. Kadang-kadang beliau membuka kancing itu dalam salat dan lainnya. Beliau mempunyai kain selimut yang dicelup dengan kumkumah. Kadang-kadang, beliau mengerjakan salat dengan orang banyak dengan memakai selimut itu saja. Kadang-kadang beliau memakai kain sehelai, tiada yang lain di atas kain sehelai itu. Beliau mempunyai kain yang bertampal, yang dipakainya. Beliau bersabda, sesungguhnya aku adalah hamba, aku memakai pakaian, sebagaimana yang dipakai oleh hamba. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai 2 helai pakaian yang khusus untuk salat Jumat, selain dari pakaian-pakaiannya untuk bukan Jumat. Kadang-kadang, beliau memakai sehelai kain sarung, yang tidak ada kain lain di atasnya. Beliau ikatkan kedua ujungnya di antara kedua bahunya. Kadang-kadang, dengan pakaian itu beliau mengimami orang banyak pada salat jenazah. Kadang-kadang, beliau mengerjakan salat di rumahnya, dengan memakai sehelai kain sarung, di mana beliau berselimut dengan kain sarung itu, yang berlainan letak di antara kedua ujungnya. Dan adalah kain sarung itu, yang beliau bersetubuh padanya pada hari itu. Kadang-kadang beliau mengerjakan salat di malam hari dengan kain sarung. Dan beliau berselindang dengan sebahagian kain dari yang mengiringi rambutnya dan beliau jatuhkan bahagian yang tinggal dari kain itu ke atas sebahagian istrinya. Lalu beliau mengerjakan salat seperti yang demikian itu. Sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai pakaian hitam. Lalu beliau berikan kepada orang. Maka bertanya Ummu Salmah kepadanya, demi ayahku, engkau dan ibuku, apakah yang dapat diperbuat oleh orang itu dengan kain hitam tersebut? Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, aku pakaikan akan orang itu. Lalu Ummu Salmah menjawab, belum pernah sekali-kali aku melihat sesuatu yang lebih cantik dari putihnya engkau di atas hitamnya kain itu. Anas berkata, kadang-kadang aku melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan dengan kami salat zuhur, dengan memakai kain bulu hitam syamlah yang beliau ikatkan antara kedua ujungnya. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai cincin. Kadang-kadang beliau keluar dan pada cincinnya benang terikat, untuk mengingati sesuatu. Beliau setempelkan dengan cincin itu, pada surat-surat yang akan dikirim. Beliau bersabda, cap setempel atas surat adalah lebih baik daripada kena tuduhan. Beliau memakai kupiah kalansuah di bawah surban dan dengan tanpa surban. Kadang-kadang beliau buka kalansuahnya dari kepala. Lalu beliau jadikan kalansuah itu dinding sutrah di hadapannya. Kemudian, beliau mengerjakan salat kepada dinding dari kalansuah tadi. Dan kadang-kadang tidak ada surban. Lalu beliau ikatkan kain pada kepalanya dan dahinya.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai sehelai surban yang dinamai as-sahab, awan. Lalu beliau berikan kepada Alira. Kadang-kadang Alira datang dengan memakai as-sahab. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, datang Ali kepadamu dengan memakai as-sahab. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila memakai pakaian, beliau memakainya dari sebelah kanannya, sambil membaca, segala pujian bagi Allah yang menganugerahkan kepadaku pakaian, yang dengan pakaian itu aku menutup auratku dan aku memperelokkan diriku pada manusia. Apabila beliau membuka pakaiannya, maka beliau keluarkan dari sebelah kirinya. Apabila beliau memakai pakaian baru, lalu beliau berikan pakaian tuanya kepada orang miskin. Kemudian, beliau bersabda, tiada dari orang muslim yang memberi pakaian akan orang muslim, dari kain tuanya, di mana ia tiada memberikan pakaian itu, melainkan semata-mata karena Allah, melainkan ia berada dalam tanggungan Allah. Pemeliharaannya dan kebajikannya, selama ia menutup aurat orang muslim itu, pada waktu hidupnya dan matinya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai tikar tidur dari kulit yang sudah disamak, yang diisikan dengan kulit kayu kurma yang halus. Panjangnya 2 hasta dan hampir 2 hasta. Lebarnya sehasta sejengkal atau hampir sehasta sejengkal. Beliau mempunyai baju, abaah, baju terbuka depannya, dipakai di atas baju lain, yang dibentangkan untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kemana saja beliau berpindah duduk, yang dilipatkan 2 lapis, untuk di bawah tempat duduknya. Beliau tidur di atas tikar, yang di bawahnya, tiada suatu pun lainnya. Di antara akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ialah menamakan binatang kendaraannya, senjatanya dan barang-barangnya. Dan adalah nama benderanya, Al-Uqab, nama pedangnya yang dibawa ke medan perang, Zulfakar. Beliau mempunyai pedang, yang dinamai Al-Misam, dan sebuah pedang yang lain, dinamai Ar-Rasu, dan yang lain lagi, dinamai Al-Katlib. Dan tangkai pedangnya dihiasi dengan perak. Beliau memakai tali pedangnya dari kulit yang tersamak. Padanya 3 helai tali dari perak. Dan nama busur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ialah Al-Katum. Dan nama tempat panahnya ialah Al-Kafur. Nama untanya ialah Al-Kushwa, yaitu yang dinamakan juga Al-Udulbah. Nama bagalnya ialah Ad-Duldul. Nama keledainya ialah Yafur. Dan nama kambingnya yang beliau minum susunya ialah Ainah. Beliau mempunyai tempat bersuci dari tembikar, yang beliau berwudhu padanya dan meminum daripadanya. Maka orang banyak mengirim anak-anaknya yang kecil yang telah berakal. Lalu mereka itu masuk ke tempat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka itu tiada ditolak untuk masuk ke tempat beliau. Apabila anak-anak itu memperoleh air pada tempat bersuci tadi, lalu mereka minum dan menyapu mukanya dan tubuhnya dengan air tersebut. Mereka itu mencari barakah dengan yang demikian. Penjelasan, kemaafannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam serta kemampuannya membalas. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang tidak lekas marah, dan yang amat suka memberi maaf serta mampunya mengambil balasan. Bahwa ada orang membawa gelang emas dan perak kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu beliau bagi-bagikan di antara sahabat-sahabatnya. Lalu bangunlah seorang badui, seraya berkata, "Hai Muhammad, demi Allah, sesungguhnya Allah menyuruh engkau berlaku adil. Maka aku tiada melihat engkau berlaku adil." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Sayang engkau.
siapakah yang berlaku adil kepada engkau sesudahku?" Tatkala orang Badui itu telah pergi, lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kembalikanlah dia kepadaku perlahan-lahan." Jabir meriwayatkan bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menerima perak untuk orang banyak pada hari perang Khaybar dalam kain Bilal. Lalu seorang laki-laki berkata kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Wahai Rasulullah, berlakulah adil." Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab kepadanya, "Sayang engkau, siapakah yang akan bertindak adil apabila aku tidak adil? Jadi, sesungguhnya aku telah sia-sia dan merugi, jikalau aku tidak berlaku adil." Lalu Umar bangun, seraya berkata, "Apakah tidak aku potong lehernya? Sesungguhnya dia itu orang munafik." Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Aku berlindung dengan Allah bahwa manusia akan memperkatakan bahwa aku membunuh sahabat-sahabatku adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada suatu peperangan. Lalu mereka itu pihak musuh melihat kaum muslimin dalam kelengahan. Lalu datanglah seorang laki-laki, sehingga ia berdiri dekat kepala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan pedang terhunus di tangannya, seraya berkata, "Siapakah yang mencegah engkau daripadaku?" Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Allah." Berkata perawi, maka jatuhlah pedang itu dari tangan laki-laki tadi. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil pedang tersebut dan bersabda, "Siapakah yang mencegah engkau daripadaku?" Laki-laki itu menjawab, "Adalah engkau hendaknya sebaik-baik orang yang mengambil kebajikan." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Aku mengaku bahwa tiada Tuhan yang disembah selain Allah dan bahwa aku Rasul Allah." Laki-laki itu lalu menjawab, "Tidak, hanya aku tiada akan memerangi engkau. Aku tiada akan bersama engkau. Dan aku tiada akan bersama kaum orang-orang yang memerangi engkau." Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melepaskan laki-laki itu. Lalu ia datang kepada teman-temannya, seraya ia berkata, "Aku datang kepada kamu dari orang yang terbaik di antara manusia." Anas meriwayatkan bahwa seorang perempuan Yahudi datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membawa daging kambing yang beracun, supaya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakannya. Lalu perempuan itu dibawa kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau bertanya kepadanya tentang hal itu. Maka perempuan itu menjawab, "Aku bermaksud membunuh engkau." Nabi menjawab, "Allah Ta'ala tiada menyerahkan kekuasaan kepada engkau atas yang demikian." Maka para sahabat bertanya, "Apakah tidak kami bunuh perempuan ini?" Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Jangan." Seorang laki-laki Yahudi menyihir Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Jibril mengkabarkan yang demikian kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga sihir itu dapat dikeluarkan dari sumur Zarwan dan terlepaslah ikatannya. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memperoleh keringanan sakit karena yang demikian. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tiada menyebutkan yang demikian kepada Yahudi itu. Dan tiada sekali-kali melahirkannya kepada Yahudi tersebut. Ali berkata, "Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutuskan aku, Zubair dan Mikdad, dengan sabdanya, 'Berjalanlah, sehingga kamu sampai ke Raut Lahah. Di situ ada Dainah wanita yang ditinggalkan oleh suaminya, di mana pada wanita tersebut ada sepucuk surat. Maka ambillah surat itu daripadanya. Kami pun berjalan, sehingga sampailah kami di Raut Lahah. Lalu kami berkata kepada wanita itu, 'Keluarkanlah surat itu.'
Wanita itu menjawab, "Tiada surat padaku." Lalu kami berkata, "Engkau keluarkan surat itu atau kami buka kain engkau." Lalu perempuan itu mengeluarkan surat tersebut dari sanggul rambutnya. Maka surat itu kami bawa pada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba tersebut dalam surat itu, dari Hatib bin Abi Balta'ah kepada orang-orang musyrikin di Makkah. Ia menerangkan kepada mereka itu, suatu hal dari hal ihwal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Hai Hatib, apa ini?" Hatib menjawab, "Wahai Rasulullah, janganlah engkau bersegera murka kepadaku, bahwasanya aku ini adalah orang yang ada hubungan dengan kaumku, dan ada orang-orang muhajirin yang bersamamu, mempunyai kerabat famili di Makkah, yang mereka itu melindungi keluarganya. Maka aku menyukai ketika telah lenyap bagiku yang demikian dari keturunan, dari mereka bahwa aku mengambil pada mereka itu suatu tangan, yang mereka akan melindungi kerabatku dengan tangan tersebut. Dan aku tiada berbuat demikian, karena kafir dan tidak karena rela dengan kafir sesudah Islam dan tidak karena murtad dari agamaku." Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membenarkan kamu. Lalu Umar berkata, "Biarkanlah aku pukul leher munafik ini." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bahwa laki-laki ini telah menghadiri perang Badar dan engkau tiada mengetahui semoga Allah Azza wa Jalla telah melihat kepada peserta-peserta Badar. Allah Ta'ala berfirman, "Berbuatlah apa yang kamu kehendaki. Sesungguhnya aku telah mengampunkan dosamu." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membagikan suatu bahagian dari harta. Lalu seorang laki-laki dari Ansar berkata, "Ini adalah bahagian yang tiada dimaksudkan wajah Allah Ta'ala tidak liwajiloh." Lalu perkataan yang demikian diterangkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka merahlah muka beliau seraya bersabda, "Diberi rahmat kiranya oleh Allah akan saudaraku Nabi Musa yang telah disakiti dengan lebih banyak dari ini, tetapi ia sabar." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tidaklah disampaikan sesuatu kepadaku oleh seseorang kamu dari seseorang sahabatku. Maka sesungguhnya aku suka, bahwa aku keluar kepadamu dan dadaku dalam keadaan yang sejahtera." Penjelasan tentang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memejamkan matanya dari hal yang tiada disukainya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam halus kulitnya, lembut lahir dan batinnya. Diketahui pada wajahnya akan kemarahan dan kesenangannya. Apabila bersangatan perasaannya emosinya, niscaya banyak beliau memegang janggutnya yang mulia. Beliau tiada berbicara dengan seseorang, dengan apa yang tiada disukainya. Seorang laki-laki masuk ke tempat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada orang itu warna kuning. Lalu beliau tiada menyukai warna kuning itu. Maka beliau tiada mengatakan suatu pun kepada orang itu, sampai ia keluar. Lalu beliau mengatakan kepada sebahagian kaum yang ada di situ, "Kalau kiranya kamu katakan kepada orang itu tadi, supaya meninggalkan itu, warna kuning." Seorang Arab Badui kencing dalam masjid di hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu para sahabat bermaksud mencegahnya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Jangan kamu putuskan kencingnya." Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada Badui itu, bahwa masjid-masjid ini tiada patut untuk sesuatu kekotoran, kencing dan berak. Dan pada suatu riwayat, dekati dia. Jangan kamu jauhkan.
Pada suatu hari datang seorang Arab Badui kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meminta sesuatu. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikannya. Kemudian beliau bersabda kepada orang Badui itu, "Aku telah berbuat baik kepadamu." Orang Badui itu menjawab, "Tidak, engkau tidak memberi kebaikan kepadaku." Yang meriwayatkan itu berkata, lalu kaum muslimin marah dan bangun berdiri menghadapi Badui itu. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberi isyarat kepada kaum muslimin itu, bahwa cegahlah dari berbuat sesuatu. Kemudian beliau bangun berdiri dan masuk ke rumahnya. Dan beliau mengirim kepada Badui itu dan menambahkan kepadanya sesuatu. Kemudian, beliau bersabda, "Aku telah berbuat baik kepadamu." Badui itu menjawab, "Ya, benar. Kiranya Allah membalas dengan kebajikan kepada engkau, dari famili dan kerabat."